Hai, assalamualaikum murid-murid. Pada hari ini kita akan belajar tema 1 kekeluargaan, unit 2 cerita keluarga, tajuk adikku sayang. Standar pembelajaran kita pada hari ini adalah 4.1.1 bercerita dengan menuturkan dialog yang mengandungi gaya bahasa yang indah. Objektif, pada akhir pengajaran dan pembelajaran, murid akan dapat menyatakan maksud simpulan bahasa dengan betul. Kedua, menyenaraikan 5 contoh simpulan bahasa berserta makna. Dan yang ketiga, murid-murid dapat membina ayat mudah daripada simpulan bahasa. Baiklah murid-murid, apa itu simpulan bahasa? Simpulan bahasa ialah ungkapan yang terdiri daripada dua perkataan atau lebih yang mempunyai makna tertentu. Simpulan bahasa juga mempunyai makna yang berlainan daripada perkataan asal. Berikut adalah contoh simpulan bahasa. Bagi kotak pertama, murid-murid boleh lihat sebiji apple yang mempunyai seekor ulat di dalamnya. Dan pada kotak kedua pula, murid-murid boleh lihat terdapat 3 buah buku yang berwarna hijau, orange dan juga biru. Agak-agaknya, apakah simpulan bahasa yang sesuai bagi kedua-dua gambar rajab tersebut? Murid-murid tahu? Cikgu bagi 5 saat untuk murid-murid berfikir. Apakah simpulan bahasa yang sesuai untuk gambar tersebut? Ha, betul tu murid-murid. Simpulan bahasa bagi gambar tersebut adalah ulat buku. Ulat buku bermaksud orang yang suka membaca buku. Kalau murid-murid suka baca buku, murid-murid adalah ulat buku. Baiklah murid-murid, berikut adalah contoh ayat bagi simpulan bahasa ulat buku. Contohnya, Hana digelar ulat buku kerana dia suka membaca buku. Sekarang, mari kita pergi pula ke kotak yang bernombor 2. Pada kotak nombor 2, murid-murid boleh lihat terdapat 2 gambar yang berbeza. Pada kotak yang pertama, murid-murid boleh lihat terdapat beberapa jenis buah pada kotak yang pertama, yaitu buah orange, buah apple dan buah tembikai. Dan pada gambar yang kedua pula, murid-murid boleh lihat gambar tangan. Agak-agaknya, apakah simpulan bahasa yang sesuai bagi gabungan gambar tersebut? Cikgu bagi murid-murid 5 saat untuk berfikir. Ha, betul tu murid-murid. Simpulan bahasa bagi kedua-dua gabungan gambar tersebut adalah buah tangan. Agak-agaknya, apa maksud simpulan bahasa buah tangan ya murid-murid? Maksud simpulan bahasa buat tangan adalah hadiah ataupun pemberian. Baiklah murid-murid, mari kita bina contoh ayat bagi simpulan bahasa buat tangan. Contohnya, Somei menerima buat tangan daripada ibunya. Murid-murid boleh lihat
boleh lihat terdapat sebuah bangku. Agak-agaknya, apa kesimpulan bahasa gabungan bagi gambar tersebut? Kesimpulan bahasa bagi gabungan kedua-dua gambar tersebut adalah kaki bangku. Murid-murid tahu apa maksud kaki bangku? Maksud simpulan bahasa kaki bangku adalah tidak tahu bermain bola. Murid-murid mesti tahu bermain bola kan? Kalau murid-murid tahu bermain bola, murid-murid tidak boleh digelar sebagai kaki bangku. Baiklah murid-murid, mari kita bina contoh ayat simpulan bahasa bagi kaki bangku. Contoh ayat adalah, oleh sebab Previn gigi berlatih, kini dia bukan lagi kaki bangku. Yeay, tahniah murid-murid kerana telah berjaya mencapai objektif pembelajaran kita yang pertama, iaitu menyatakan maksud simpulan bahasa dengan betul. Okey, baiklah murid-murid. Untuk mencapai objektif kita yang kedua, murid-murid perlu senaraikan 5 contoh simpulan bahasa berserta makna. 5 simpulan bahasa perlulah selain daripada simpulan bahasa yang telah kita pelajari sebentar tadi. Murid-murid boleh membuat carian melalui internet ataupun melalui buku. Okey, baiklah murid-murid. Untuk aktiviti kita yang kedua adalah membaca petikan. Terlebih dahulu, mari kita mendengar sambil membaca perbualan dialog antara Hana dan rakannya Somi. Mari kita membaca. 1, 2, 3. Banyaknya hadiah yang adik kamu dapat. Tentu dia pandai. Ya Sume, adik saya otak cair dan cepat memahami pengajaran guru. Budak otak cair biasanya panjang akal juga. Mesti Amar dapat menyelesaikan masalah bahasa dengan mudahnya. Betul Sume, Amar bukan sahaja pandai tetapi juga dengan tulang. Dia suka membantu orang lain. Kalau begitu, pasti Amar menjadi anak emas dalam keluarga kamu. Ya, Amar memang buah hati semua orang. Baiklah murid-murid, dalam petikan yang kita baca sebentar tadi, terdapat beberapa simpulan bahasa dalam petikan tersebut, seperti otak cair, panjang akal, ringan tulang, anak emas, dan buah hati. Apakah maksud simpulan bahasa tersebut ya murid-murid? Maksud simpulan bahasa yang pertama yaitu otak cair adalah cepat menangkap pelajaran yang diajar. Untuk simpulan bahasa yang kedua pula yaitu panjang akal, bermaksud orang yang cerdik, bijak dan pandai. Manakala simpulan bahasa ringan tulang pula bermaksud orang yang rajin bekerja. Manakala simpulan bahasa anak emas pula bermaksud seseorang yang sangat disayangi. Dan simpulan bahasa yang terakhir yaitu buah hati bermaksud orang kesayangan ataupun kekasih. Tahniah murid-murid.
murid-murid telah mempelajari 5 simpulan bahasa baharu yang terdapat dalam petikan tersebut. Untuk tugasan yang seterusnya, murid-murid perlulah membina ayat mudah daripada simpulan bahasa tersebut. Sekian, itu sahaja pembelajaran kita pada hari ini. Selamat mencuba, murid-murid.